Ada orang dua PM dan komen saya, Bang, buatlah video unboxing sponsor. Hmm. Saya rasa ini adalah video unboxing toys, unboxing tool saya yang terbesar. Ha. Mana dulu saya nak start? First ni kita ada impact driver Saya buka kotak dia kejap Dia bagi charger, dua bateri dan ni impact driver dia Cocok bateri dan kita test eh Okay, pegang sedap. Ada mode slow, kuat sikit, kuat lagi, pandang kuat, tak aja. Control speed dah biasa. Ini dia ada empat mode. Kayu, skru biasa, bolt, besi nipis dan besi tebal. Hmm. Kalau ikut buku ni, mode kayu ni adalah di mana dia akan skru slow dulu. Bila dah masuk, baru dia laju kan. Saya okay, try ya. Okay. Dia masuk slow dulu supaya skru tu tak terjatuh. Bila dah masuk, bau dia laju. So mode lain pun confirm ada beza. Ini saya nak test pula rotary hammer. Ini untuk kerja-kerja menumbuk dinding, memecahkan batu, boleh pakai ni. Oh. Ni mode drill, kalau sini mode skru. Kalau untuk ketuk saja yang kanan sekali ni. Ha. Biasanya saya hanya akan guna dua mod saja. Yang drill hammer drill biasa ni untuk tebuk lubang dinding, konkrit pun mudah. Dan satu lagi guna mod hammer saja untuk pecahkan batu. Ni nak pecah-pecahkan batu, konkrit-konkrit. Hmm. Ni kerja dia. Ini cordless drill macam biasa. Chuck dia jenis yang boleh accept round punya bit. Untuk optimum cepat buat kerja biasanya perlukan dua lah Impact driver satu dengan chuck yang jenis round bit ni Satu tebuk lubang, satu skru Yang ini pula dia bagi blower Tapi ni versi compact lah comel Acik Not bad tapi dia tak pakai brushless ni Hmm dia pakai brush punya motor nak buang-buang habuk kayu, potong besi, potong konkrit semua. Ini. Okey, tak tepi. Sekarang next. Up. Ini dibagi jigsaw. Pelit bawah ni memudahkan kita meluncur masa memotong dan juga mengurangkan risiko kayu tercalah. Belakang dia bagi hose untuk vacuum. Okey, ni knob ni tu apa ni? Hmm. Huh. Ini attachment untuk kita potong straight ikut sisi kayu. Jap, mana ambil try satu dia punya mata gaji jap. Okay Ah. Macam sih, dengar sikit bunyi dia. Oh, sedap. Knob atas ni untuk control speed. Okey, nampak tu. Kalau satu slow je. Kalau maksimum enam akan lajulah. Ha. Ni yang tepi ni. Kalau ni. Okey. Ini adjust cara pemotongan dia lah. Makin rendah dia punya value. Makin fix. Bilah tu bergerak. Okey. Ini saya nak try buka pula. Brad Nailer Gun. Dia bagi bateri. Charger. Dan ni dia punya gun dia. Ni cordless eh. Dia punya paku dia maksimum F30. Okey, kita nak try. Okey. Ni, kita ada kayu keras satu. Tak flash. Sebab ni kayu keras, jadi saya kena dalamkan sikit. Kontrol kat sini. Kita try sekali lagi. Okey. Cantik, flash. Sekali lagi, tengok. Kalau saya tekan kuat sikit. Okey. Kalau saya nak mode laju, saya tukar tekan yang ini up. so dia akan automatic ha, saya tekan ni tak keluar tau tapi bila saya tolak je dia akan automatic keluar oh laju oh ini kalau saya buat kabinet ni cepatnya kalau berbanding ke nak skru lagi-lagi tempat yang tepi saya kena pre-drill betul skru dulu Okay next ini adalah mini grinder 130 watt dia punya mata-mata dia oh dah kira Senyaplah. good kita try pakai satu bit ni untuk ketat dia kita akan gunakan bagi sepana kecil ya okay. alright next ini uh, laser level oh macam tu design dia dia bagi sini dua bateri untuk charge dia kita akan gunakan USB type C alright mudah kaki kita boleh adjust dia punya level dia boleh pusing alright lepas tu kalau turn on okey lampu dia terang juga ni sebab studio saya ni kuat sebenarnya dan still nampak kuat terang kat situ untuk buat pergerakan detail kita boleh gunakan knob yang ni alright Eh, okay, laser level tepi. Ini pula. Ini penting ni. Ini adalah quick clamp dan jenis yang bagi saya agak berkualiti. Dia punya bar dia tu tebal dan dia punya clamp dia ni rigid. Rasa sedap, rasa secure lah, kuat. Try dengar bunyi dia slide eh. Lancar kan? Okey itu satu yang best. Satu lagi kalau tak kuat benda ni kan mm. Bila kita clamp, ni biasa kalau orang yang main working tahulah. Bila kita clamp, clamp dengan kuat, dia punya besi yang ini, yang ini. Tahu tak material apa dia pakai ni? Alloy ke apa kan? Yang ini dia akan meleding kau. Kalau dia pakai yang apa? Alloy yang tak tak apa, -apa kuat sangat. Dia akan bengkok sikit. Jadi bila kita nak tag kuat sangat pun tak apa, -apa best. Yang ini kalau kita tag kuat-kuat, Okey lah Yang sebelum-sebelum ni saya pakai Dia Apa ni Halus sikit dia punya batang ni Ini dia tebal Nanti kita try uh, Bila buat projek Real projek tengok Okey Ini clamp Ya saya nak buka Yang kotak-kotak kecil Banyak-banyak barang tu Ni ada nitrile glove Lebih pada Chemical punya penggunaan Ini PVC cutter <laughs> Banyak video saya sebelum ni Saya potong PVC pipe Menggunakan gergaji Jadi orang geram Kenapalah tak pakai PVC cutter? Bukannya mahal. <laughs> Okey, kali ni ada eh. Ini trowel untuk semen, ini wayar cutter, ha ini lebih pada wayar yang tebal lah. Sebab kalau contohnya solar panel punya wayar kan tebal, susah pakai pemotong wayar biasa. Jadi kalau pakai cutter yang ini mudah. Ha ya, nampak tu. Ini pula gunting untuk kerja-kerja elektrik. Dia geng tau dengan cutter tadi. Cuma gunting ni bukan untuk yang tebal lah. Kalau kita tengok tengah tu ada macam berlubang lekuk sikit kan. Ni untuk potong wayar ataupun strip wayar. Yang gunting depan tu akan bergerigi sikit supaya mudah potong benda tanpa tergelincir. Sebab banyak barang elektrik ni dia jenis licin. Bila bergerigi macam tu senanglah dia grip. Ketuk besi ni saya rasa semua orang faham lah. Cuma yang satu lagi tu rubber hammer. Tujuan dia untuk mengetuk sesuatu tanpa merosakkan permukaan. Biasanya nak pasang kabinet ataupun benda yang sensitif lah. Ini square yang jenis tiga segi, standard dalam pembinaan. Ini pula spirit level, biasa kita guna untuk levelkan sesuatu benda dan saya memang prefer kalau berkualiti. Sebab apa? Dia akan dapat yang flat dan kalau boleh nak ada magnet macam ni. Senang nak levelkan benda-benda yang besi macam si channel. eh ini tip wajib ada kalau kita nak buat projek. Cuma yang ini jenis auto lock. Saya sangat-sangat prefer macam ni. Lagi mudah berbanding kalau kita nak lock kena tekan dulu. Leceh tu. Tip ni nampak macam tools yang simple. Uh, tapi bila dia sedap, guna the best, kita jadi lebih enjoy untuk bekerja sebab benda ni akan berulang berpuluh beratus kali maybe beribu kali dalam satu projek nak ukur tarik balik ukur tarik balik check balik ukur sekali kadang dua tiga kali nak ukur satu benda yang sama jadi bila benda ni sedap guna puas hati ni apa lah ni utility knife ok ni depan blade dia macam mana nak cabut ni ni bawah oh. ok dia punya spare blade dia kat bawah kalau okay. Clip. Ok, nak buka, keluarkan dia Tekan situ Alright, nice, simple Ni, blade cabut Tarik kat atas ni, baru boleh cabut Ok Alright, senang guna Dia punya rigidity Haa, ok Tak longgar-longgar, nak tutup macam ni Saya rasa kena tekan ni kot Haa, ah, ni, ok Kita tekan Dan kita flipkan Oh, dia agak ketat Bukan longgar Next Ah. Simple. Okey cantik. Tutup mata saya. Kena dengan mata saya, muka saya. So ada yang kadang-kadang kita tengok dia punya atas ni uh, tak kena tak ngam dengan kita punya permukaan atas mata ni. Jadi dia tak apa, -apa tutup rapat sangat. Bila benda ni kena dengan mata muka saya, bantu muka saya, dia lebih selamatlah. Ah ha, ni kau orang kena try lah dulu kalau kau orang beli kat mana-mana kan, kena try dulu. Sedap tak dengan muka goa? Sebab so, kita nak pastikan atas ni tertutup. Sebab so, kadang-kadang kalau kita guna grinder ke apa kan dia punya besi tu terpecik. kadang besi panas tu termasuk kat dalam atas ni boleh masuk dalam mata. Ha, jadi kalau boleh dapatkan yang betul-betul dengan -betul rapat cantik dekat kita punya kening ni. Apa lagi? Oh yang besar-besar pula. Yang ini sekelesor kira alat pemotong kayu utamalah. Oh dia tak bagi dengan blade sekali lah. Takpe saya pakai blade lain biasanya. Okay. Dah dengar bunyi dia dulu. Sebab ini dia pakai brushless. Okay. Patutnya sedap. Okay ada break. Hah. Ini apa ni? Ni lampu tempat kerja. Ada dua power. Dia boleh pakai bateri dan juga pakai power lah. Ini berapa dua volt? Dua 20, 20 volt. Dua puluh dua volt. Okay dua puluh volt punya. Oop. Okay first dia boleh gantung Okey. pun ni boleh adjust sini kita dah ketatkan ketatkan lampu kalau pakai plug cucuk sini dia punya switch on itu okey ni mode paling rendah sekejap ya, tukar mode kat sini Ah, uh, okey. paling low ni medium high ok dah terang saya kena try kat tempat apa saya punya tanah studio nanti. Nak tengok kuat mana. Okey, kotak-kotak kecil dah. Saya nak buka yang besar pula. This gonna be heavy. Uh. Ah. Ini namanya cut off saw. Ni cut off untuk potong besi-besi aloi-aloi secara straight. Dia ada fence dengan vice dia supaya kalau ada barang-barang apa kita boleh fixkan position. Batu mau potong. Kalau nak ubah angle, kita akan longgarkan skru kat fence belakang tu. Adjust dia punya angle. Bila dah dapat sudut yang kita nak, kita akan tolak vice tu. Then ketatkan. Barulah kita boleh potong benda besi ke apa tanpa bergerak. Okay, saya ada satu lagi yang lebih kurang. Ini adalah sliding miter saw. Ha, ini saya antara tools yang menjadi idaman saya sejak dulu lah. Kalau saya ada sliding miter saw ni sejak masa saya buat bengkel dulu kan. Tu total bengkel tu saya buat 3 bulan. Tapi untuk dia punya frame semua bagi naik dalam 2 3 minggu. Kalau ada benda ni rasa seminggu ke seminggu setengah kot boleh jimat masa saya sebab buang masa dekat potong kayu saja. Ha nak ukur potong kayu dengan lurus sangat-sangat lambat. Ini akan mempercepatkan saya punya proses. Untuk potong kita akan tekan ke bawah dan tolak ke hadapan sebab ini sliding punya. Lebar sekianlah kayu kita boleh potong. Untuk potongan sudut kita boleh unlock dia punya base lepas tu pusingkanlah ke kiri ataupun ke kanan ikut sudut yang kita nak. Kalau nak potong sudut daripada arah permukaan pula kita boleh longgarkan skru belakang tu dan tiltkan dia. Maybe nak buat buju meja ke apa kan. Cuma belakangan tak boleh lah. Ada ke arah kiri je. Alright, tu je. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Delhi kerana sponsor semua tool tools ni dan tools lain yang saya rasa saya akan perlukan masa buat studio berani buat nanti untuk fasa 3 dia akan top up. Ha, saya jadi request je dia akan bagi. Buat masa sekarang ini dah sangat-sangat membantu dah. Kalau korang nak usia boleh pergi ke Shopee Delhi Tools Malaysia. Dia orang ada kategori professional, semi pro, garden tool dan home series. Asalnya Daily ni specialise dekat home series barang-barang office macam tu. Tapi sejak 2016 dia orang dah start serial buat hand tool, power tool sampai garden tool semua dia cover. Kira tengah popular lah kat China sekarang ni. Okey tu je. Jumpa dalam next video saya Wan Shafiq. Assalamualaikum.